Assalamualaikum, salam sejahtera. Hai, apa khabar semua? Bertemu kita kembali. Saya Cik Muhammad Aziruddin bin Sahudin, pensyarah Jabatan Kejuruteraan Elektrik bagi program Diploma Kejuruteraan Elektrik Tenaga Hijau Politeknik Polisen. Ah, dah lama kita tak bertemu. Ah, minta maaf lah ya. Ah, sebab saya hadapi masalah ah, komputer saya terpaksa diformat disebabkan hard disk saya kurang. So bila hadis saya korab, uh, saya tak sempat selamatkan video-video uh, yang telah saya rakam, yang telah saya edit. Sebelum saya sempat upload video-video yang telah saya edit, uh, komputer saya pula korab. So terpaksalah saya reshoot semula untuk konten-konten yang telah saya buat. Memang memberikan satu cabaran lah kepada saya terpaksa reshoot balik 5 video yang telah saya ambil uh, dan 2 video yang telah saya edit. So, tapi pada saya ia merupakan satu motivasi pada saya untuk terus menghasilkan konten-konten terutama untuk subjek-subjek yang saya ajar lah di Politeknik Polisian. Okey? Oh, tanpa banyak sangat lagi. Hari ini saya akan teruskan konten bagi subjek DEC 20012 Fundamental Programming Chapter 2. Untuk chapter 2 ni, saya akan bagi kepada dua part lagi ya. Eh. So, part A dan part B. So, hari ni kita akan teruskan untuk part A, chapter 2. So, tanpa buang masa, dan saya makin banyak membebel. So, kita teruskan pada slide-slide yang telah sediakan untuk video pada kali ini. Jom! Untuk chapter 2, kita akan sentuh berkaitan dengan fundamental of C language. So, kita akan tengok satu persatu, ok? Seperti yang anda dapat lihat pada paparan belakang saya ini, okay? ini merupakan satu set pengatur caraan yang paling asas dalam penulisan pengatur caraan C programming. Okay? So kita akan nampak beberapa perkara-perkara asas yang perlu ada dalam penulisan pengaturcaraan. Dalam satu program C, pengaturcaraan C, terdapat beberapa struktur asas yang perlu ada dalam programming C ini. Itu yang pertama mesti mempunyai main buka kurungan dan tutup kurungan. Itu yang paling asas, struktur yang paling asas. Ia berfungsi untuk memaklumkan kepada komputer bahawa aa, sesuatu program akan dimulakan ata ataupun terdapat satu program pengaturcaraan yang perlu dilakukan oleh komputer. Seterusnya, aa, struktur yang kedua di sini, aa, ia terdapat dua braces. Okay? Seperti yang anda dapat lihat sebelah sini. Okay? Pembuka dan penutup itu, ia akan memalukan komputer aa, di mana bermula dan berakhirnya sesuatu pengaturcaraan. Seterusnya, aa, kita terdapat header file. Ha, header file kalau awak perhatikan kepada page yang pertama tadi, okay, kita tengok page yang pertama, awak perhatikan hashtag yang paling ada di atas tadi, include. Ha, betul kan? Untuk header file, kita akan gunakan hashtag include. So, kita tengok pada slide dia. Ya. Ha, kan? Saya cakap hashtag include. Ha, bagian ini, ha, ia akan memalukan komputer ha, di mana ia mengandungi ha, definasi, fungsi, dan pemboleh ubah ia akan digabungkan di dalam uh, pengatur caraan C yang dihasilkan. Untuk menggunakan uh, fungsi ini, file uh, include yang bersesuaian uh, perlu digunakan. Kesemua header file yang digunakan uh, akan ditambah dengan .h uh, di mana ia akan memaklumkan di mana sesuatu file itu disimpan uh, seperti pada uh, tulisan biru di sana. tu. Contohnya di sini awak dapat lihat Hashtag include mat.h dan di situ uh, hashtag include string.h uh, itu menyatakan operasi yang akan digunakan. Penggunaan kurungan di situ uh, dia akan memaklumkan kepada complier uh, untuk mencari complier uh, include pada directory uh, yang terdapat pada file-file uh, yang tertentu. Seterusnya kita akan tengok kepada return statement. Fungsi utama untuk return statement adalah untuk menghentikan sesuatu pelaksanaan program yang dilaksanakan dan dia akan berpatah balik pada pelaksanaan program kita ataupun dia loop dia. Selain daripada itu, return statement ini dia akan melakukan ataupun melaksanakan penyambungan sesuatu program ataupun fungsi setelah sesuatu program aa, dipanggil. Tiga sebab kenapa kita aa, menggunakan komen di sini. Yang pertama adalah untuk merekod segala kegunaan pemboleh ubah dan fungsi-fungsi yang digunakan di dalam pengaturcaraan yang dihasilkan. Yang kedua adalah untuk menerangkan bahagian-bahagian kod yang sukar dalam satu pengaturcaraan yang dihasilkan. Reason yang ketiga kenapa kita menggunakan komen adalah untuk kita menerangkan secara ringkas sesuatu program yang dihasilkan dan juga penulis tarikh, program dihasilkan selain daripada itu, modification yang telah dilakukan oleh orang yang uh, melakukan penyelenggaraan ataupun uh, pembaikan sesuatu program dan sebarang semakan yang telah dilakukan terhadap sesuatu program uh, tu pentingnya kenapa kita gunakan komen okey a uh, ni di bawah ni uh, macam mana kita gunakan satu komen tu untuk single line Seterusnya kita tengok kepada identifiers ataupun pengenalan. Ia adalah merupakan satu nama yang simbolik untuk menyatakan ataupun untuk memaklumkan aa, berkaitan fungsi dan pemboleh ubah yang digunakan dalam pro satu program kita. Aa, seperti aa, number one, sum, mana perkala dalam pengaturcaraan C, Uh, satu identifier ataupun pengenalan ini digunakan sebagai kata nama yang rasmi seperti function, variable, constant, uh, label. Bagi satu-satu identifier, uh, dikategorikan sebagai identifier yang boleh digunakan di dalam uh, C programming, ia perlu memenuhi tiga ciri berikut iaitu yang pertama adalah perlu dimulakan dengan alphabet ataupun underscore. Seterusnya yang kedua mengandungi abjad, abjad tu ABC lah. Digit itu nombor 0 1 2 sampai 9 ataupun ia perlu mengandungi karakter. Dan yang ketiga bukan di kalangan series word ataupun keyword. Nanti saya akan terangkan apakah yang dikatakan dengan series word tu. Jadi untuk satu satu identifier yang nak digunakan di dalam C perlu mematuhi ketiga-tiga syarat ini. Kita akan tengok contoh-contoh identifier yang boleh digunakan. So yang pertama kita akan tengok polypd dia itu boleh digunakan. Sebab syarat dia adalah syarat yang pertama alphabet ataupun underscore, yang kedua letter, digit ataupun character dan yang ketiga Bukan daripada series reserved. so valid untuk yang polipedi dia valid sebab dia menggunakan alphabet P di situ. Akan tetapi untuk tu polipedi invalid. Jika kita tengok pada tiga syarat pada slide sebelum ni tadi, yang pertama perlu bermula dengan alphabet ataupun underscore. Di sini dia tidak bermula dengan alphabet ataupun underscore. Dia dimulakan dengan nombor dua. So cerita langsung syarat yang pertama ia tidak patuh so maknanya dia, dia tidak sesuai untuk digunakan sebagai identifier di dalam C programming so kita akan tengok yang contoh kedua untuk contoh yang kedua underscore BEK dia valid disebabkan syarat yang pertama dia memula dengan underscore ataupun alphabet miau tanda soal di situ invalid disebabkan oleh illegal character kalau anda perhatikan pada syarat yang kedua ia perlu mengandungi alphabet digit underscore. So, sini dia mengandungi alphabet. Digit tak ada. Okey lah. Dia O. Oh, ataupun underscore. Ha, di sini dia, guna, dia tak gunakan underscore. Dia menggunakan tanda soal. So, secara tak langsung ia merupakan satu karakter yang tidak sah untuk digunakan. Contoh ketiga di sini. Record underscore 201. Illegal sebab ia menggunakan underscore 201. So, dia memenuhi ketiga-tiga syarat yang ditetapkan pada slide sebelum ini. Manakala, rekod tolak 301 invalid disebabkan oleh simbol tolak di situ. Ha, ia merupakan satu karakter yang tidak boleh digunakan. Ha, sini saya pula. So, kita tengok yang seterusnya. Gross underscore pay dan gross space bar pay. Okay. Yang sebelah sini kita tahulah valid. Yang, disebabkan, yang sebelah sini gross space bar P, ia invalid adalah disebabkan oleh space bar situ. So, kalau perhatikan reasons itu, illegal blank. Ada ha, tak boleh ada blank. Kalau tengok syarat pertama, syarat kedua, tak menyatakan pun blank. Termasuk syarat yang ketiga. Faham eh? Ha, so, kena ingat ni. So, kita saya review balik eh. So, syarat yang pertama untuk dikategorikan sebagai identifier bagi C programming, ia perlu bermula dengan underscore ataupun alphabet. Yang kedua, A letter, alphabet, a digit or underscore. Dan ketiga, not a c reserved word. Itu ha, ketiga-tiga kena ingat sebelum kita gunakan dia sebagai uh, identifier dalam C-programming kita. Sesatu nama pemuli ubah direka oleh pengguna untuk tugas-tugas uh, yang tertentu. Iaitu yang pertama adalah sebagai satu pemuli ubah. Yang kedua sebagai satu pemala dan yang terakhir untuk menyatakan fungsi bagi program yang kita hasilkan. So kita tengok satu persatu, yang pertama variable. Satu nama yang diberikan kepada memory untuk menyatakan lokasi data itu disimpan. Nama-nama yang digunakan untuk variable ni akan menyatakan perbezaan jenis data untuk mengenali jenis sesuatu nilai yang disimpan sekiranya kita mengistiharkan sesuatu variable itu aa, untuk jenis integer, so dia akan menyimpan nilai aa, integer yang kita istiharkan. Berikut adalah contoh-contoh variable yang boleh kita gunakan ataupun kita boleh istiharkan. Aa, yang pertama, aa, boleh mempunyai boleh mengandungi abjad, nombor ataupun underscore. Yang kedua tuan anda dapat perhatikan untuk case sensitive, walaupun anda perhatikan H tu sama akan tetapi cara penulisan berbeza so dia akan menyatakan sesuatu variable yang berbeza seterusnya peristiharan variable ni tidak boleh bermula dengan nombor satu seperti yang telah saya nyatakan tadi ia perlu bermula dengan abjad ataupun underscore dan dia tidak boleh digunakan untuk keyword bagi programming seperti printf while loop. ini merupakan key word, keyword-keyword untuk C programming yang tidak boleh digunakan untuk kita bagi kita mengisytiharkan variable, nama sesuatu variable yang kita gunakan. Faham tak? Okey, so kita nak tahu faham tak faham, anda kena jawablah sebelah sini pada ruangan komen. So, saya nak anda jentakan contoh-contoh yang telah saya berikan pada sebelah ni. Adakah ia satu variable yang boleh digunakan? saya jawab pada ruangan komen untuk pelajar-pelajar saya. Pada paparan belakang saya ini adalah merupakan satu contoh pengatur caraan yang digunakan. Okey, sini kita dapat lihat bagaimana peristiharaan variable ini dilakukan. So, di situ digunakan int number. So, di sini dia akan mengenali nombor di situ ataupun integer. Okey, seterusnya contoh pengatur caraan yang kedua. awak perhatikan situ, integer, int, number one, number two, purata. Peristiharan variable yang dilakukan. Nama variable yang telah dilakukan. Seterusnya, kita akan tengok kepada variable assignment. Terdapat dua cara untuk kita menetapkan nilai awal bagi salah satu pemulik ubah ataupun bagi variable. Yang pertama adalah kita menggunakan selepas pengistiharan. Contohnya di sini, initial I. Ha, lepas tu, I sama dengan kosong. Ataupun yang kedua, semasa pengistiharan. Ha, kita boleh letak sekali. Iaitu, int I sama dengan kosong. Ataupun int A, B sama dengan kosong. Ha, selepas, ataupun semasa pengistiharan. Ha, itu dua kaedah yang boleh kita gunakan penetapan nilai awal kepada pemboleh ubah atau home variable ini adalah perlu untuk mengelakkan sebarang ralat ataupun error pada programming kita. So kita akan tengok pada contoh sebelah ni eh. So integer lebar 20, integer tinggi 10, integer panjang 10, integer luas isi padu. So luas sama dengan lebar Didarab dengan tinggi, so isi padu sama dengan panjang darab lebar darab tinggi. So kita akan tengok apa hasilnya. Untuk peringkat ni dia akan memberi jawapan yang pertama, luas sama dengan lebar kali tinggi. So lebar kita sini adalah 20, tinggi kita 10. So 20 didarab dengan 10 kita akan dapat 200. Untuk mendapatkan isi padu, panjang darab lebar. Kita darab dengan tinggi. So, kita akan dapat lebih kurang 2,000. Betul tak? Ah, ha, kan betul 2,000? So, itu adalah operasi yang kita gunakan. Ini adalah kebaikan jika kita mengisytiharkan nilai pada variable kita. So, kita dapat elakkan error-error daripada berlaku. Seterusnya, kita akan tengok kepada constant. Ataupun dalam bahasa Melayunya adalah pemalah. Ia dipaparkan pada kod program kita satu nilai yang tetap. Terdapat tiga kelas pemala dalam programming C di sini. Kita akan tengok satu persatu. Yang pertama adalah integer. Yang kedua adalah floating point. Dan yang terakhir adalah character. Kita akan tengok satu persatu. Integer constant. Terdapat beberapa syarat yang perlu kita patuhi adalah menulis sesuatu nombor yang boleh digunakan uh, di dalam constant integer ni so kita akan tengok satu persatu yang pertama adalah tidak boleh dimulakan dengan nombor kosong sekiranya terdapat du penggunaan dua nombor penggunaan nombor perlu mengandungi nombor daripada kosong sehingga 9 sekiranya sesuatu nombor tidak diletakkan uh, tanda tambah atau ataupun tolak uh, ataupun tanda positif negatif so uh, Sistem akan mengenali nombor tersebut sebagai nombor positif. So, jika nak gunakan nombor negatif, make sure anda letakkan simbol negatif di situ. Penggunaan koma tidak dibenarkan uh, di dalam penulisan bagi integer constant ni. So, kalau nak tulis contoh 1 juta, uh, kalau dari segi uh, banking, dia ada penggunaan koma. So, untuk programming kita tak perlu gunakan koma. Kita letak je nombor. Dan yang terakhir adalah, tidak dibenarkan untuk menggunakan jarak di antara nombor. So bawah sini kita akan tengok sama ada ia satu nombor yang boleh digunakan yang boleh digunakan ataupun tidak. Yang pertama negatif 15. Ha, boleh digunakan. Yang kedua 0179 bermula dengan kosong. So dia tak boleh. So yang kedua tu not valid. Yang ketiga 1,756. So tak valid juga sebab dia melanggar syarat yang keempat penggunaan koma. Yang keempat pula, positif 250. Ia valid digunakan sebab dia ada positif. Positif tu menandakan simbol nombor tu adalah nombor positif. Yang seterusnya, 7500, valid. Dan yang terakhir, kosong di situ. Adakah dia valid ataupun tidak? Ia merupakan satu nombor valid. Kenapa valid? Sebab sekiranya anda perhatikan syarat yang pertama, tidak boleh bermula dengan nombor kosong. Sekiranya terdapat penggunaan dua digit. Ha, sebelah sini, dia menggunakan satu digit. Dan kita tengok syarat yang kedua, mesti mengandungi nombor kosong hingga sembilan. So, sekiranya dia menggunakan di single, single number, one digit, kosong. So, dia boleh digunakan ha, dalam integer constant di sini. Ha, seterusnya, kita tengok pada floating point constant, ha, tadi variable. So, kita tengok seterusnya, nombor desimal positif dan negatif dengan integer dan point. Aa, sini kita boleh gunakan point serta termasuk simbol-simbol yang berkaitan. Ia boleh juga diwakilkan aa, dengan aa, satu notasi biasa ataupun aa, satu notasi yang saintifik. Contohnya adalah 20.35. Ah itu adalah notasi biasa ataupun 0.2035 kali 10 kuasa 2 itu merupakan satu notasi yang saintifik. Dalam notasi saintifik, bagi programming C, kita akan mewakilkan simbol C itu sebagai exponential ataupun uh, kali 10 kuasa berapa. Uh, so, kita akan gantikan dalam simbol E. Kita dapat tiga jenis floating type di dalam constant C ini. Yang pertama adalah float. Seterusnya, yang kedua adalah Double dan yang terakhir adalah long double seterusnya karakter constant ataupun karakter pemala untuk karakter ni dia akan menggunakan tanda pembuka dan penutup kat atas tu so kita akan tengok example di situ pembuka A besar, tutup so dia akan menghasilkan simul A so dia akan membaca satu nilai di antara pembuka dan penutup di situ sekiranya anda menggunakan pembuka penutup tapi kosong, anda letak space. So, dia akan dapat juga membaca di situ sebagai satu ruang kosong. Ia dikenali sebagai karakter constant yang satu ataupun single. Sekiranya dimulakan dengan backslash, ia adalah merupakan satu special character. So, sekiranya menggunakan backslash ni, kita akan dapat lihat karakter kita adalah seperti berikut. Backslash n, dia akan mewakili satu baris yang baru \0 satu karakter yang dengan nilai yang kosong backslash \t akan mewakili tab ataupun jarak dan backslash \a akan menghasilkan bunyi apabila terdapat paparan mesej pada paparan untuk pengguna ataupun kita lah seterusnya kita akan tengok kepada expression ataupun ungkapan Ungkapan di sini adalah merupakan aa, satu nilai pemala, string ataupun boleh ubah yang digabungkan dengan aa, pemala, pemboleh ubah ataupun string pada ungkapan yang lain. Contohnya di sini adalah A sama dengan 4 tambah 9. Class sama dengan aa, buka kurungan. DTP 5 tutup kurungan. DUM sama dengan NO kali NUM. Ini merupakan contoh-contoh yang digunakan lah. So kita tengok contoh pengaturcaraan yang digunakan adalah ungkapan ini. So kita perhatikan situ, so paparan yang akan dihasilkan jumlah ialah merupakan hasil tambah 4 tambah 9. So yang mana satu adalah expression. Expression sini adalah integer jumlah dan jumlah sama dengan 4 tambah 9. So kita menggabungkan dua ungkapan yang berbeza. Sekian itu saja penerangan ataupun konten chapter 2 untuk subjek fundamental programming ini. Harap anda faham dan dapat gunakan maklumat-maklumat yang saya berikan dalam penulisan atau cara. Sekiranya ada sebarang pertanyaan daripada anda semua, sama ada anda pelajar saya ataupun penonton daripada daripada institusi pengajian lain, boleh tulis di ruangan komen dan insya Allah saya akan cuba respon sebarang pertanyaan anda. Sebelum saya undurkan diri, saya ingin ucapkan ribuan terima kasih kepada barisan pesyarah yang telah menyediakan nota yang saya gunakan untuk konten penerangan saya. Terima kasih yang teramat kepada Puan Azlina Khairi di atas bantuan, teguran dalam membantu saya memperbaiki kaedah penyampaian dalam subjek Fundamental Programming ini. Akhir kata daripada saya, jangan lupa like, share, subscribe tekan butang loceng untuk mendapat maklumat-maklumat terbaru berkaitan konten-konten yang saya akan upload. Itu sahaja bersaya. Assalamualaikum dan terima kasih pada semua.